Itulah. Dia nak iPhone ni. Bukan saya nak iPhone sebab Android memang murah-murah boleh jual. Faham tak? Faham yang Android susah mau jual ni. Tak orang mau. Betul lah. iPhone okey. iPhone orang pandai mah kan. iPhone dia beli. Sekarang iPhone. Ini Samsung apa ni? Mana tu? Oh, SC. Wah, wow, lama ni tu. Ha? Tengok, tengok. Oh, 300 lagi tau. 300 je. Ini saya kasih free orang. Hello. Jual lah. Apa pun boleh jual lah ini. Long. Cuba tanya, Oppo dah ambil apa? Oppo Flip. Dia tak nak. Dia nak iPhone je. Oh, nak iPhone je? Dia select. Select, wey. Budak-budak Apple, wey. Telek lah dia. Tak ni je. Orang je. Waktu kan bisa tidur dulu. Ini waktunya menguji kesabaran. Request really? Request apa tu? Apa lagi handphone you ada? Ni je eh? Tak banyak sikit dah. Korang tak nak. Oh, you angkat sendiri ke? Not tech. Nyanyi. Aduh kak, tak sambung lah kak. Tak sambung ini kak. Biasa je Jo. Assessment. Nanti lah kak. Jo nyanyi kak. Aku dah set up mic tu. Tapi jangan lupa mic. Mic nanti boleh nyanyi kan guys. Nanti saya set up mic. Nanti saya set up mic. Saya boleh nyanyi. Saya boleh lawan office. Ngantuk ya. Request nyanyi 1000. Tak risau kak. Tak set up lagi ni kak. Wah, banyak juga eh. Ya, banyak kak. Ini setiap match ada korun. Siapa stay sini memang untung. Tapi tak payah masuk lah. Kasih yang dah ada sini je. Yang di Hafiz stay sana je. Jangan masuk sini. Eh, jangan oh. Tunggu eh. Komputer lagi taruh balas. Ya, hilang. Mana ada. Thank you Wan, bekas 10. Thank you bekas 100, bekas 20, bekas 30. Ya, sini memang semua besar-besar ni kak. Jangan risau. Bekas 30. Tak dapat eh? Ya, aku nak keluar dah ni. Last lah. Mana kisi dia? Ui, mahal ni. Oh, korang 10K. Ni kak saya dah ada last tinggal 13 je kak coin. Dah tak ada dah. Ni siapa cepat dia dapat lah 13. Bukan magnetic. Last coin kak. Tak ada coin dah kak. Itu je aja. Magnetic.
minit. Itu kan magnetik. Tak, tak ada magnetik. Magnetik. Dia nak beli yang kosong macam ni. Tak, ni ni last coin card. Tak ada coin dah, tak apa. Tak. Pergi je kat abang. Sana. Sini tak ada dah. Dah habis coin. Satu minit pun lama eh. Dikit banget pun. Ya kak, tak gaji lagi kak. Ni dah tanah ke? Ha? Saya boleh. Kena kerja kerja sekali nak buat apa? Kau yang kehabisan. Ni 13 coin patut 13 minit. Tak boleh kak, maksimum 5 minit je kak. Kalau boleh sejam, bagi sejam. Pak, lagi satu Ros. Eh, lagi satu ni. Dia dah kacau kan? Mahal ni. Bukan Wan, Amin. Eh, apa tu? Potato lah. Sikit potato. Haa. Wan ni. Not Wan. Hijau si gemuk. Dah buka speaker kuat ni. Kaget lah awak. Wow, semua terkejut. Kau set lah boy. Terkejut abang. Tersang saya buka speaker kuat. Impi donat. Sudah? Puas? Salin terus lah. Kiri tak ada ke? Internet tak ada ke? Internet. Mana ada dia ni? Tak ada. Top up kan dia je. Ada je top up tak? Tak ada. Ayah lah top up. Senggong tekan dia lah. Masukkan lah. Okay, mana tolong. Ini boleh pakai 5G. Mandi boleh pakai 5G. Ini kena upgrade lah, serukat ni. Sehingga tak payah upgrade, terus dalam app tu boleh pakai 5G sudah. Oh. Tapi Nexus ada ke? Mesti ada. Sudah ada tak? Yes. Sekarang free dulu, nanti tak ada. Ya, dulu kan Nexus tak ada kan? Tapi kalau location sini lah, paling cepat yes lah. Oh yeah. Yes low lah, bos. Yes low lah. Yes lah. Okay lah, kalau sini yes, okay. Slow, bos. Dia ikut, ikut tempat, bos. Dia kata kat sini, sini. Laju. Oh, sini. Gampuk eh. So nanti balik rumah you pada wifi dia okay. Nanti kak, nanti kak, nanti kita gaji kita bagi lagi kak. Korun. Refresh eh. Sekarang reset email phone okay. Lah tengok. Dapat ke? Long dapat long? Oh. Ha? Dapat tak? Dapat magic miss. Apalah kalau kau nak gerak. Macam selalu buat. Boleh lagi. Aku 8 ke 8. Sempat kot. 2 lagi. Rosak dia kasi saya. Dia rosak dia kasi saya. Betul lah. Betul dia kasi Apple Pay boleh? Tak lah. Online sahaja. Apple Pay lah. Tak ada. Dia tak ada wave eh? Tak ada. Tak ada wave. Sebab distance tak cukup besar sampai itu. Oh, bank.
Kau bengong boleh ambil ASEAN dia. Titri. Diskaun eh? Belum pula bos, foto cakap. Boleh lah bos. You tak nak air datang sini. Bagi orang lah. Bagi saya terus. Terus memang. Terus memang. Kena masuk lah. Tolong saya lah bos, kesian saya lah bos, okay. Sebab orang tu kasih cantik. Okey lah. Kesian saya lah, you may have some. Pun baru kan. Kau tengok kan. Berapa battery health apa? Tunjuk sikit Nana. Battery health. Tunjuk kau. Bukan banyak panas. Belakang. Panas tak? Kena ting-ting punya. Ini lah doa je. Ada masalah pada saya Wanti baik. Doa je. Dapat terus. Kalau ke kerja dulu. Dah pay aku. Aku punya. Tak ya, betul aku nak gerak ah. Ayo. Saya di awet sesuatu. Ya. Yeah. Tunggu hari jadi one ya. Eh.
Bulan 12 tu ada 3 birthday. Bagi tahu sikit Wan. Bagi tahu kena kena bagi hadiah lah. Ada 3 ultah. Kalau bagi tahu kena bagi, kena bagi juga. Apa yang kau dah sibuk sangat tai-tai tu? Ibu baru. Tak, cuba tanya dah kumpul berapa? Ha? Cuba tanya dah kumpul berapa nak beli? Dah kumpul berapa dah? Ha? Dah kumpul duit berapa nak beli handphone? 200. Senang kan? Direct yang nak duduk. Satu boleh. Satu lagi tentang upah teman lah. Upah teman. Dia ada upah teman 100 kan? Wah, ajar. Mana tu? Ni. Ni lah. Eh, Casey kat Ninjas lah, Walong. Apalah dia tak ada Casey langsung tu beli dulu lah. Tak ada nak beli magnetik tu. Yelah kat, kat ni just ada. Lawa. Dia nak magnetik. Orang kata magnetik ni. Awak bukan 13 Pro, 13 je. Tak ada pakai pengpeng nak rosak tu. Sini nah. Ni. Ni. 14. Mana? 13. Ada yang clear je dah. Ha? Yang clear. Ada, walaupun tak ada. Tak ada warna belakang tu. Aku tak ada warna belakang. Buruk ni. Sementara boleh lah. Ha ni? RM10 ni. Ada lah. Ha ni Messi. Benda 14. Ku merenung apa benar masih berhenti. Tu, nah yang tu je. Dia pakai anu sistem thanks ayah buruk nak pakai lens ni. Masa sebut itu. Ini lah privacy.
11 Pro eh. Dah. Si potato. 13. Ah ni. Nah. Bayar tak. Bayar terus ah. Ini berapa tuan? 13. 13 je. Mana handphone? Nah, handphone lah. Lala nak pakai yang mana? Sama je. Siapa? Anti finger tu mana? Mic ni. Ha, ni pakai ini. Oh, RM10. Saya pakai silikon. Silikon tak awal lah. Ambil kelas lah. Dia kelas privacy. Dia nak privacy. Privacy dah dilap. Dia nak apa? Dia nak privacy. Aku cakap pakai ini je. Clear dengan privacy. Ada? Clear dengan privacy. Oh, dia clear dengan privacy je. Ambil je lah privacy. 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 Ha, privacy. Kelas kan? Ha. Ha. Privacy clear ke mat? Mat. Ah, clear. Mek. Wan tak pakai ni. Ha? Kau tak pakai gaya tu. Ini bersama rambut. Eh, ada gagak ke? Mana dia? Biar Hafiz yang hantar dia ke bulan. Aha. Berapa? Thank you kak. Kak ramai lah. Dah. Ini habis ni. Jom. Eh, bestnya relax ni, B. Ya Allah, bestnya kalau buat live ni. Bukan dah ada. Dia macam lawa gila, man. Besar. Bini yang kecil macam ni je. Aku nak bini yang besar macam ni. Mik ni je. Mik ni. Ambil yang ni je. Ha? Ambil yang ni je. Pun aku punya. Dinda jangan marah-marah, petah-tah tak tu tanti lekas tua. Jom. Level berapa? 1A eh?
Wan, bilang abang tak live tak malam nanti. Thank you, Wan. Wan, oh. Tak tahulah, Kak. Sekejap. Kak, mana? Usai bang. Yeay, bang. Usai bang. Masuk. Hei. Jantung bisa masuk. RM7. Hei, hei, hei. RM7. Tapi, tak boleh cash. Dia selek sikit. Dah. Siapa bikin kau baru Saki mau kepo di sini? Yalah kak, kurang kurang kasih sayang tu. Mungkin dia tak ada family kot. Ataupun family dia buang dia. Atau dia yang buang family. Mungkin lah. Kau bawa je, aku bisa okok je. Mana kau pengok? Gitu. Asal so. Nah ni nah. Ha ni bobek aku dapat. Ni ah. Tak dia tapi aku nak pakai dah bobek ni. Lah. Tak mesti ah. Tak mesti lah. Ni bobek, ni bobek. Boleh ni. Kalau abang nak pakai dululah. Kabel type C. Start kereta dulu. Asap, ajak-ajak. Dalam bag. Kau tak boleh start waktu kunci kat luar. Kalau besar kunci kat luar, memang dia kena reset yang tu. Kencing apa lah. Abang je pergi rumah papa je. Nak hantar Nana sekejap. Dia dah ready eh? Belum ready, belum? Ha. Ya Allah, penatnya. Ni keluar mana? Straight je? Bukan, apa? Kanan? Kanan. Kau gini lagi? Keluar? Tapi tak ada kipas ke tak ada? Aku nak keluar ni. Jumpa orang jom. Balik ni terus lah. Kanan ni? Okey nah. Best. Happy tak? Happy? Happy? Cepat apa? Kena buat TikTok, kena buat konten lah Kak Long. Kena buat konten lah. Nah. Ha. Kena lah. Kena buat. Kena buat.
Kena buat. Bateri Hafiz habis lah guys. Jaga Hafiz sambung live balik. Okay. Jaga Hafiz fikir malam ni. Jaga Hafiz sambung live balik. Terima kasih semua. Jadi tak ada ni, tinggal 2% je. Jaga Hafiz sambung lagi. Hafiz test sekejap. Ya janji lah. Ya jaga Hafiz live. Lagi rumah bapa jaga Hafiz live. Masih. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Berdoakan semua. Dilipatkan rezeki. Dipermudahkan segala urusan dunia akhirat. Dan diberi kesihatan yang baik. Jangan lupa jaga mata. Jaga hati. Jaga diri. Bye. Assalamualaikum. Kita nak push top 1 ni. Sekejap lagi. Okay. Lagi kita push top 1. Bye-bye.